Intro. 2, 3, 4. Review. Bring it down. 2, 3, 4. Verse 1. 2, 3, 4. Chorus. 2, 3, 4. Interlude. 2, 3, 4. Verse 2. All in. 2, 3, 4. Preview. Chorus. 2, 3, 4. Preview. Bridge. 2, 3, 4. Preview. Key change up. 2, 3, 4. Break. 2, 3, 4. Chorus. Bring it down. 3, 4. Preview. Build it up. 2, 3, 4. Chorus. Full band. 2, 3, 4. Preview. Tag. 2, 3, 4. Bring it down. 2, 3, 4. Tag. 2, 3, 4. Ending. 2, 3, 4. End. 2, 3, 4.